You're watching Mamalat channel. Ala-ala orang duduk apartment kan. Macam ni lah. Kanan pokok ala-ala gitu kan. Jumpa lagi. Good morning everyone. Okay today. Hari ni. Okay. Kita tengok pokok dengan hari sikit lah. Ni. Brian Brazil. Mamalat, tengok merumpun dah. Dua je dapat kita tanam . Okey, ini pokok kari mamalat. Ini style-style orang Pak Mel lah duduk kan. Tanam pokok ini sebenarnya daun kari jiran mamalat. Tumpang. So, kira dia punya pula merimbun. Okey, pokok cili mamalat. Nampaknya adalah sikit-sikit. Alamak, tapi banyak binatang lah kan. Kenapalah binatang putih ni? Sebabnya orang kata sebab letak apa air beras banyak sangat. Pokok viral ni mama nak tanam. Hari tu kita letak dekat pasu je. Dekat, not pasu lah, tapi dalam yang apa tu, kaca. Tu rasa macam banyak jentik pula air dalam kaca tu. So kita tanam je lah. Ni lidah. Ni tak tahu lidah jenis ni asalnya kot. Okay. So, ini je lah pokok-pokok yang ada. Kalau ada rezeki ni tengok. Oh, pokok lidah buaya. Nampak tak? Macam buaya betul. Ha, nampak. You all jangan lupa subscribe Mamalat channel.